Alright, so sekarang Iwan dapat call daripada seorang artis juga dekat luar sana, cik. Hello, Assalamualaikum. Hello. Hello, Wan Ahmad. Yo. Sihat ke? Bro. Baru bangun tidur eh? Selamat berpuasa, bro. Alright, Wan, apa perkembangan terkini? Perkembangan terkini, saya itu baru habis shoot untuk satu telemovie TV3, Khalifah Kak Aku. Okay. Yang akan bersiaran sepenuh slot Maulid Rasul. Dan sekarang tengah tayang kat TV Aroma Tradisi, TV3, 23 episode. Alhamdulillah. Tapi nyanyian macam mana? Nyanyian masih lagi, cuma kita fokus untuk shooting tahun ni. InsyaAllah ada rezeki, kita record lagu baru. Alright, kita orang kat My Campus Radio ucapkan good luck lah dengan apa yang Wan Ahmad buat. Alhamdulillah, syukur rezeki Allah. Okay Wan, nak tanya. Yo. Kalau perasan lah sekarang penggunaan ayat kapit dekat tepi highway. Tahu tak kapit tu apa? Kapit. Kapit apa? Yang klaim-klaim tu kan. Tapi kalau macam Wan sendiri kan, rasanya prefer guna ayat kapit ke ataupun guna ayat klaim? Saya sebenarnya jarang guna bahasa-bahasa pasar, bahasa-bahasa mak rempik-mak rempik ni. Saya masih akan menggunakan bahasa-bahasa yang standard orang pakai je. Macam kalau klaim-klaim lah. Ataupun dalam bahasa Melayu dia kan macam tu. Kalau contoh nak apa, nak download ke buat turun? Download. Hai, nah, tapi macam pendapat Wan sendiri, orang kata kalau bila kita buat macam ni kan, bila kita menggunakan bahasa yang selalu orang guna, bahasa Melayu ni akan hilang. Apa pendapat Wan sendiri? Saya setuju. Tapi yelah, untuk orang kata, walaupun di samping, di samping, di samping. Itu bahasa Melayu tu. Oh, Melayu. Walaupun di samping kita pakai bahasa English, tu bahasa apa, bahasa BI pun. Aha. Jangan lupalah bahasa kita punya bahasa ibunda tu kan. Tapi tak apa. Saya pun tak nak main apa sini. Nak kapit-kapit ni pahal pula. Yang kapit-kapit tu yang aneh-aneh sikit. Bahasa-bahasa fasa kan. Tapi bahasa budak-budak sekarang lah. Tapi macam lah, macam Wan sendiri biasanya memang bahasa guna, boleh katakan bahasa rojak macam tu lah, lebih kurang je lah kan. Bahasa rojak macam mana? Maksudnya bahasa yang orang faham lah. Bahasa orang faham lah. Janganlah pelik-pelik sangat. Okay, okay Wan. Thank you Wan. Thank you Wan. Semoga berjaya dengan apa yang buat kat luar sana. Alright. Amin. Okay Wan, thank you. Assalamualaikum. Salam. Itu dia apa kita dapatkan pendapat daripada artis kita kat luar sana juga. Dia antara bagi Wan macam artis boleh dikatakan independent juga. Sebab beliau pun banyak usaha sendiri. Dan beliau pun pernah berada di tour, kita punya tour campus juga. Dan beliau juga sudah menumbangkan banyak lagu juga yang bersama okay, pelajar-pelajar campus yang kita pernah tu buat tour dulu. Right, so topik kita hari ini, terima kasih kepada semua yang telah memberikan pendapat. Contohnya Iwan dah dapatkan pendapat daripada Wan Ahmad. Dan ada seorang daripada pelajar campus. Saya Wan Ahmad.